Anda nak tonton tak satu lakonan yang sangat-sangat luar biasa? Boleh menang Oscar, jangan main-main. Kalau anda nak tonton lakonan tersebut, tonton video ini sampai habis. Kita intro dulu. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Melalui video ini, saya ingin memaparkan kepada anda satu klip video yang telah dikeluarkan oleh Askar Bintang Daud ataupun nama glamournya IDF. Di mana Askar ini kata, ini adalah kesan daripada keganasan pasukan pejuang kemerdekaan untuk Plaster Sim. Haha. Tonton video ini. We are moving in right now. There are dead bodies everywhere. The ground is burnt. There are crashed cars. You can see in the bus station the clothes of the people taken by the terrorists. Right across the street, a completely destroyed house. You can see around me, cars parked, absolutely destroyed. Right behind me there is the breach in the fence from which the terrorists came through. The terrorists came into the village and burnt down everything in sight. Trucks used to get supplies to the people who live here. This is a house that was completely burnt down by terrorists. There's a siren that sounded right now. We're taking cover. There's been another siren. I'm gonna shut this thing down. Anda dah tonton kan? Askar tu kata dia sedang melalui satu kawasan yang baru sahaja menjadi mangsa kepada keganasan pasukan pejuang kemerdekaan Plaster Sim. Di mana dia kata ada mayat bergelimpangan lah, ada kesan kemusnahan lah dan macam-macam lagi. Anda tengok dekat video yang dipaparkan itu, adalah baju digabik selai dua dekat atas jalan, adalah kereta yang tersadai, adalah bangunan yang kosong sebagainya kan. Dia tunjuk semua benda kecuali satu benda yang paling penting. Mana mayatnya? Itulah, berlakon sangat korang ni kan masalahnya. Tak habis-habis nak buat propaganda yang mengagut untuk memburukkan pasukan pejuang kemerdekaan Plaster Sim. Tak payah berlakon lah. Sekarang satu dunia dah tahu korang punya penipuan. Satu dunia dah tahu korang punya percaturan-percaturan jahat untuk menguasai sebuah tanah yang bukan milik korang secara haram dan juga secara paksaan. Malulah korang ni kan. Hidup dengan penuh penipuan, dengan kekejaman macam ni. Tak ada rasa macam malu ke macam tu? Dan kepada para penyokong Bintang Daud dekat negara ini kan, korang tak rasa macam kena kencing hidup ke? Ke sebab korang dah biasa kena kencing, sebab tu korang dah tak kisah? Tapi itulah, kepada Bintang Daud di luar sana, tak kira dalam dan luar negara, saya cuma ada satu soalan yang nak ditanyakan kepada anda. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?